Okay. So kalau nak turunkan bahagian belakang ni, bahagian belakang ni, so kita kena tekan bahagian ni lah. Okay, push ke belakang, then dia baru boleh turun. Okay, dia baru boleh turun. Sudah maksimum lah. Oops. Itu dia limit jam tu je lah, limit dia ni. Tekan lagi belakang. Bari. Oh, dia punya maksimum kena tu kan tadi. Tu ada maksimum. Kembali. Sudah maksimum lah. Yang maksimum. Okay.